Alam sekitar merupakan segala benda hidup dan bukan hidup yang wujud secara semula jadi di permukaan bumi atau sebahagian daripadanya. Alam sekitar juga boleh dipanggil flora dan fauna. Biodiversity bermaksud kewujudan berbagai-bagai jenis spesies tumbuhan dan haiwan dalam persekitaran semula jadinya di bumi ini. Inilah kehidupan alam yang perlu kita pelihara. Kalau bukan kita, siapa lagi? Di dalam sebuah hutan yang rimba, yang subur dan penuh warna, terdapat pelbagai jenis haiwan di satu sudut hutan. Tinggallah harimau bintang dan kuda belang. Dua sahabat yang sangat berbeza tetapi sangat rapat. Setiap hari, mereka hidup dalam keharmonian dan saling menghormati antara satu sama lain. Seorang kontraktor ditugaskan untuk membuat pembangunan dan pembinaan di hutan itu. Tadi kan saya nampak manusia ada kat tempat kita. Ya ke? Macam mana awak tahu? Tadi saya nampak jentera. Diorang nak bina perumahan dekat tempat kita. Habislah kita. Habis tu, kita nak buat macam mana ni, Cik Tang? Saya ada satu idea. Jom kita pergi ke bandar dan tunjukkan kepada mereka betapa pentingnya alam sekitar ini. Jom! That's the question. Who will groupie tonight? That's the question. Hey, what are you hiding? What you doing when you're gone? Nothing wrong being private. Make sure it ain't wrong. Your life double sided. Two face like coins. What side do I get? Which side are you on? So what have you done? Some of your dirt has come to light. Where were you? Spitting up that hill until the brakes come off. And someone saw you in a fight. Am I right? I know you heard the rumors. You must get over to it right away. Hello bos, tadi saya terserempak dengan dua ekor binatang iaitu kuda belang dengan harimau bintang. Pada pandangan saya, kita tak payahlah buat pembangunan kat situ. Saya rasa kesian sebab kita nak hapuskan ataupun musnahkan tempat tinggal diorang. Bos rasa kesian tak? Abang rasa macam mana? Bos rasa macam mana Sebab saya rasa kesian sebab kita nak hapuskan tempat tinggal diorang. Bos rasa macam mana? Boleh tak kalau kita batalkan? Boleh? Boleh bos? Boleh? Terima kasih bos, terima kasih. Cik Tang. Tadi kan saya nampak jentera tu dah balik. Mungkin pembangunan rumah kat sini tak jadi. Ya ke? Yes! Kita dah selamat! Yeay! Inilah alam Apa malam lintas jalan?